السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد alhamdulillah tuan-tuan pembuani dan ucapan syukur pada Allah kerana ditemuangkan pada pagi ini uh, ah yeah. ya terima kasih kepada Ustazah, نulis, uh, Saudara Tuan Ahmad Pidaus Barakulah Fikum Muda kesihat ya Apa maaf tak sempat nak hubungi dalam keadaan Tuan-tuan uh, ini rupa rupanya rupa Rupanya Ustaz dan Rilis juga Suami berada di award so, Allah berkepar banyak jasa mereka kepada kita Mengumpulkan segala nota doa yang disampaikan kat sini Sebelum tu tuan-tuan saya mengharapkan anda tuan-tuan berada dalam program pada pagi ni Tolong respon ha. Terima kasih Ustaz dan Rilis ya Barakulah Fikum Moga sihat selalu Syafahakumullah Wa aslah barakum Uh, jangan lupa ya, eh. tolong tolong komen sama ada kuliah ni didengari ataupun tak berapa jelas uh, supaya saya dengan Sultan awal dapat uh, baiki apa-apa kekurangan. Uh, cuba jawab, dengar tak? Kalau kita, jelas tak kuliah ni? Uh, Ruhana, semua sahabat dekat TikTok, Barakulafikum. Jangan lupa ya, eh, share pada teman yang lain. Uh, Nurni, Rudi Hashim, Junaidah Ismail, uh, Farimispa, uh, Siti Mungidah, ada ah, dengan jelas Alhamdulillah syukur juga Terima kasih Terima kasih Barang Allah Fikun Tolong share pada teman-teman yang lain tau Kerana topik ni penting pagi ni Untuk kita mengetahui Strategi hidup berkat Dan saya dah gambar kepada tuan-tuan Kehidupan para sahabat Yang dikunyakan keberkatan oleh Allah SWT ah, Berkat doa Nabi-Nya Kerana usaha mereka dan kesungguhan Terima kasih Selinanan ya Ahmad Faisal Terima kasih Terima kasih Yang Mulia Raja Roslin Terima kasih semua nah, Nahliah Samad Alhamdulillah ya ah, Tolong uh, meriahkan pertemuan pada pagi ni dengan doa ke, kalimah-kalimah tayyibah ke Dengan apa-apa kata-kata ke Sejenial Mudah-mudahan jemputkan kawan kita yang lain adik-adik Yang mungkin free pada pagi ni sebab baca Quran Malam tadi dia kiamil Malam tadi dia tarawih berjemaah Ya Alhamdulillah syukur wahni Ahmad, terima kasih selamat terima kasih semua Hazirin Hazirin Terima kasih Terima kasih, kasih. kasih. Jazakallah khairan Seperti so, biasa Teras kita dalam Bincangan Tadabur Pada pagi ini Daripada Tafsir Ibn Qasir yang sangat saya galakkan tuan-tuan miliki sebagai satu investment untuk memahami kalam Allah SWT. Dan kelebihan kalam Allah ni banding dengan kalam manusia adalah seperti kelebihan Allah banding dengan manusia. Ah yeah? ya? Jadi dapatkan tafsir bin sebagai satu investment kita untuk memahami kalam Tuhan. Kita baca Quran Zaidah ya. Aa, rindu suara. Ah ya Maria kita baca Quran dengan tujuan untuk khatam dan untuk faham. Sejenis ya. Nali Ahmad. Ruginya dalam kehidupan ni kita memahami berbagai bagai bahasa lain. Ada orang berkata bahawa nak elakkan dementia dan juga Alzheimer kena belajar bahasa dua bahasa dunia yang boleh mengatasi masalah kelupaan yang teruk itu. Yang pertama bahasa Arab, yang kedua bahasa Mandarin. Tapi saya pilih bahasa Mandarin Ustaz. Umur dah berapa? Dah 60. Kalau kita logik akal umur 60 tu apa lagi kita nak ada pencapaian dunia kan? Ha, nak meniaga pun rasa dah lah cukup lah. Dengan kerja yang kita capai, pencapaian kerja dan sebagainya. Uh, tapi itulah manusia dia ada butuhkan masa sentiasa untuk dunia akhirat dilupa ruginya tuan-tuan ya -tuan, eh? uh, Sebenarnya lupa juga tau tuan-tuan perempuan berpeluang untuk belajar bahasa Arab secara fast track mengikut kaedah yang telah pun dinobatkan terbaik di dunia iaitu kaedah Arabia lil jami' Arabic for all uh, kaedah ni alhamdulillah kami di telaga biru menjadi uh, agen eksklusif untuk pengedaran distribution eksklusif untuk daerah ini tuan-tuan yang dapatkan daripada telaga biru tau Belajar Bahasa Arab dan kuasai dalam masa 3 bulan Ramai tokoh yang telah belajar bersama kami Antaranya, Tokoh Motivasi Negara Datuk Dr. Haji Mohamad Padula Kamsah Pun telah menguasai penulisan dan Percakapan dalam masa 3 bulan Kaedah Belajar Bahasa Arab ni Masya Allah, hebat eh Kaedah ni telah dipakai di seluruh dunia Aa, Yang kami bimbang, saya pun mengajar Bahasa Arab juga Saya Berada di UAE satu masa dahulu Masyarakat dalam Bahasa Arab Aa, Kami tahulah tuan-tuan Untuk mengajar Bahasa Arab ni perlukan satu metodologi yang jelas Apakah target kita kalau kita belajar bahasa Arab ni umpama kita naiki kapal terbang tau. Take off betul tak landing landing. Ha, ah yeah? ya hilang kita ke mana sebab kita tak ada matlamat yang jelas. Tapi dengan kaedah Arabic for all ni saya tegas kepada tuan-tuan alhamdulillah ramai yang telah dapat manfaat. Satu dunia tau kaedah ni telah dipakai di seluruh dunia. Dalam lebih pada 100 buah negara dan juta orang telah berjaya bercakap bahasa Arab dengan baik, memahami Quran dengan baik. Sebagai mereka bukan orang Islam pun. Macam kat Spain, macam kat Brazil. Macam kat China tu, tu boleh tengok eh. Dekat Facebook, Arabic for All, Malaysia. Kami yang mewakili di sini, Alhamdulillah. Jadi, ambil peluang untuk belajar bahasa Arab eh. Itu perkara pertama. Jadi, aa, pagi ni kita teruskan diskusi kita, tadabur kita dalam ayat 96 masih lagi berkaitan dengan keberkatan. Kerana ia satu topik yang menyentuh setiap kita. Ah yeah? Ya, apa dia? Macam mana caranya? Boleh pergi ke www.teragaviru.com.my Nanti kursus kami berikutnya. Arabic for all. Kita akan start lepas raya insyaAllah. Segera tahu daftar. Kita tempat kita limited. Kalau nak beli buku belajar sendiri pun boleh juga. Uh, saya mengajar murid-murid sekolah. Saja waktu senggang tu. Mereka dulu dapat pasaran F. Saya mengajar mereka. Alhamdulillah. Peksa hujung tahun yang lepas. Uh, dapat A Dengan kaedah tersebut Arabic for all Tapi saya mengajar kat rumah je tuan Anak-anak uh, jiran datang belajar Belajar kat rumah saja. Uh, ya yeah? jadi tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian saya tak ada buka tuition pun untuk belajar bahasa Arab belum lagi uh, ya yeah? baik tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian tuan-tuan belajar bahasa Arab anggaplah di satu komitmen kita ke arah memahami kalam Tuhan uh, ya yeah? jadi tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian uh, ya yeah? jadi uh, begitu begitu kita uh, anggap penting untuk belajar bahasa Arab supaya kita faham Quran itu dia yang kita kehendaki eh? ni ruang ini. terima kasih Terima kasih semua melur muda yang bersama-sama pada waktu ni. Ah ya Bakawali, Zarina, masya-Allah. Terima kasih, terima kasih yang telah berbincang silaturahim dengan sahabat-sahabat yang lain. Zarina, terima kasih ya. Terima kasih kalau boleh share dengan tetamu yang lain kerana kita mengharap menghadap mengharap kerahmatan Allah dengan bahan yang kita share dengan orang. Kita mungkin tak mampu nak menyampaikan kuliah tuan-tuan tapi dengan apa yang kita sharekan kepada orang membawa perubahan kepada orang. Dalam hadis mengatakan ruba muballagin awa a ah minasami' Mungkin orang yang kita tak sangka beri kepada ilmu itu Kita sampaikan link ini Maka dia dapat manfaat yang banyak Dan segala kebaikan yang berlaku perubahan dalam hidupnya itu adalah apa yang kita syurkan dan kita dapat pahala dengan sebab apa kita lakukan. Dekat akhirat nanti tuan-tuan, orang masuk syurga kadang-kadang disebabkan segelas air yang diberinya kepada orang lain minum di dunia dahulu. Iaitu dramatiknya Nabi kita menceritakan perjalanan ke akhirat kan. Ketika berada di persimpangan satu masuk syurga, kiri masuk neraka, maka yang nak masuk neraka itu tiba-tiba bersua, ternampak, terserempak dengan kawan kat dunia yang dulu dia pernah bantu bagi segelas air. Lalu diminta kepada Allah nak menceritakan luasnya rahmat Allah. Lalu Allah dia berkata kepada Tuhan, Ya Allah, Bina ila Barakallahu fikum Cikgu Rahim ya eh. Terima kasih yang share pada teman lain Terima kasih sangat ha, Ya saya tak ada apa pun nak bagi pada tuan-tuan Terima ucapkan jazakumullah khairan Yang kirim setar kepada saya Terima kasih semua ya eh. Terima kasih jazakumullah khairan Lalu dia minta kepada Tuhan yang Ya Allah ya Tuhanku, Boleh tak aku cakap dengan Fulan bin Fulan tu Dramatiknya perjalanan ke akhirat tuan-tuan Maka Allah SWT pun mengatakan Baik kau cakap apa dengan dia ha, Suruh Maka dia berkata kepada Tuhan Ya Allah orang ni dulu kat dunia Aku pun bagi dia segelas air Ya Allah Ah, ha, maka orang itu pun meng sahabatnya mengiakan Maka boleh tak kau bagi syafaat kepada aku kalau tidak masuk syurga sekali ter sekalipun terus merengai bagi keringanan kepada aku hukuman neraka yang panjang ini yang satu hari di sisi Allah sama dengan 1000 tahun. Kalau kena 70 tahun akhirat macam mana bayangkan tuan-tuan? Kharif disebut kharif eh. Ha, la bi fiha hukub. Hmm, penilaian ke akhirat bukan macam kita kat dunia tau. Ha, bukan macam ribu-ribu rupiah. Tapi ribu-ribu dolar ha, Kalau kita nak bandingkan macam tu beratnya hukuman ke akhirat eh? Ni Datuk Jam Jamal Ahmad Lahu Salam Terima kasih semua yang hadir ha, Ramai sesahabat saya doakan untuk kami eh? Mudah-mudahan kuliah kita dapat teruskan Terima kasih kepada Zazan Travel kerana menjadi penaji utama Kepada kuliah kita pada pagi ni Terima kasih Jazakumullah Khairan Zaid Merah Ya, jadi apa yang nak digambar kat sini Orang masuk syurga kerana segelas air Dan Allah pun menerima kata-katanya itu Itu dia pernah beri orang itu minum air segelas di dunia bila itu itu menyelamatkannya di akhirat Sama ada dipendekkan hukuman ataupun dibuang terus Dirupuskan namanya terus daripada nama ahli neraka Bayangkan tuan-tuan pada hari ini Dr. Nur Kita semua mengajak orang melakukan kebaikan Yang dia tak tahu sama ini perkara-perkara tersebut Kita jangan anggap semua orang tahu tahu Haa, anggap dia tahulah pandai Tak boleh tuan-tuan Jalan ke akhirat ni kita kena mesti suluh Mesti ada kesungguhan Tak boleh nak anggap apa-apa Tak, apa, tak, apa, tak apa belajar kat sekolah ke universiti padan lah Bukan macam tu tuan-tuan Kita kena prihatin ya kena cakna. Baik. Ayat ke-96 ni saya telah bacakan sejak dua hari yang lalu. Firman Allah SWT. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Walau anna ahlul qura amanu wa taqaw la fatahna 'alayhim barakatin minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Jika kalau sekiranya penduduk sebuah tempat itu beriman dan bertakwa, pasti kami akan melimpahkan kepada mereka keberkatan dari langit dan bumi. Tetapi malangnya mereka mendustakan ayat-ayat kami maka kami seksa mereka disebabkan perbuatannya jadi Allah memberitahu kat sini tentang minimumnya kurangnya keimanan penduduk negeri yang telah diutuskan kepada mereka para nabi dan rasul ha, ini tuan-tuan macam-macam ujian kita ya dengan ujian LGBT-nya kadang-kadang orang tu bertoping kepada kebaikan nampak macam baik Ah, ha, tuan-tuan juga puasa jaga anak kita ingatkan dia suami la ilaha illallah rasulullah rupanya dia isteri dia mengaku dia jadi isteri kepada seorang lelaki Dia pun lelaki juga Video-video macam ni sudah disebarkan tanpa perasaan malu sekalipun Sedikit pun ha, Ya, yeah? apalah tak ada tindakan apa-apa dia ambil Aa, Sedih kita tahu. Sebab kita kadang benda-benda yang baik dia sekat Tapi benda-benda yang berkaitan dengan akidah ni Benda-benda yang berkaitan dengan eh, amalan kita Keislaman kita tak ada siapa nak peduli Apa nak buat inilah di akhir zaman Tuan-tuan cakap banyak-banyak nanti orang marah ya yeah? Baik, kalau kita lihat dalam tafsir yang ada di tangan saya ini Namanya tafsir kabir Tafsir kabir ini tafsir Imam Ibn Jari Tabari Kalau dalam bidang hadis Imam Bukhari itu dianggap antara toko dan juga anchor kepada hadis uh, uh, Ah, yeah. Ya Malaysia, al Sofwa, Hara, terima kasih semua eh. uh, Fred Mac, Ummu Afiah, al semua. Uh, Red Rose eh. Baik, uh, sahabat yang Aisyah, yang milik Raja Rozin, Ustaz Nurlis, Rozinah Ni tafsir kabir. Tazkiyah ini karangan Imam Ibn Jarir Tabari. Al uh, Imam Ibn Katsir yang uh, kita baca ni tadi kan, buku ni kan. Uh, mendapat banyak manfaat daripada Tafsir Ibn Jarir Tabari. Setengah mengatakan uh, Ibn Katsir meringkaskan Tafsir Ibn Jarir Tabari sebenarnya. Ini besar ni ada lebih kurang 30 jilid dalam bahasa Arab. Uh, doa kalau mudah-mudahan kami kat lagi Ibu dapat menterjemahkannya menjadi Tafsir Ibn Katsir. Ini alhamdulillah telah kami jadikan dalam bahasa Melayu tuan-tuan eh. Uh, boleh dapatkan daripada www.cagabiru.com.my yang ada yang rajin yang boleh berhubung dengan Ustaz Zanurlis pun beliau merupakan salah seorang daripada dropshipper kita yang banyak jasa boleh dapatkan beliau eh Cik Abing Cuan, Cik Ni, Nur Syamsuddin Nur Liza Al-Wassalam semua eh jadi apa yang disebut oleh Al-Imam Jari Tabari tentang perkara yang namanya ketakwaan. Ya e ta Allah, Taala ما بينا في في الآية الأولى أن الذين عصوا وتمردوا أخذهم الله بغتة بينا في هذه الآية أنهم لا أطاعوا لفتح الله عليهم أبواب الخيرات فقال لو لو أن أهل القرى آمنوا أي آمنوا بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر واتقوا ما نهى الله عنه وحرمه لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض بركات السماء بالمطر وبركات الأرض بالنباتات والثمار وكثرة المواشي والأنعام وحصول الأمن والسلامة وذلك لأن السماء تجري مجرى الأب والأرض تجري مجرى الأم ومنهما يحصل جميع المنافع والخيرات بخلق الله تعالى وتدبيره قوله ولكن كذبوا يعني الرسل فأخذناهم بالجنوبة والقحط بما كانوا يكسبون من الكفر والمعاصي الله أكبر ما شاء الله تبارك وتعالى آه يا مساعدة كتاب يعصي بالإمام غزالي kami sedang terjemahkan eh, ihya Aa, kami sedang terjemahkan Ihya eh Ulmiddin Dan telah terjemahkan beberapa karya Imam Ghazali Contohnya macam Ayuhalwala Ada macam kitab Minhajul Abidin sedang terjemahkan Kemudian kitab Bila Hidayah oleh Imam Ghazali ada eh? Di Telaga Biru Boleh cek dekat www.telagabiru.com.my Taip kata Imam Ghazali Nanti keluar buku-buku yang telah kami terbitkan Ha, ni tafsir ni tafsir yang saya baca ni nama tafsir Kabir oleh al-Imam al-Imam al-Fakhrazi. Ha. Ya, Al-Fakhrazi. Ini bukan orang Arab tau. Ini orang Parsi. Macam kita lah orang Ajam. Jadi Islam ni memuliakan oleh ramai orang yang bukan Arab. Ha, eh. Baik. Haa, saya nulis eh, para kelapik komuniti. Tapi, jadi dalam tafsir ni mengatakan bahawa Allah SWT memberi jaminan. Sesiapa yang bertakwa dan beriman kepada Allah dengan sebenar-benarnya, maka Allah akan berikan kepadanya pintu-pintu keberkatan daripada langit dan bumi. Uh, ya, yeah. langit itu diibaratkan kata Imam Majlis Tabari tajra, tajri, majral langit itu mengambil tempat umpama bapa wal ard tajri majral um dan bumi pula ibarat ibu jadi bapa dengan ibu bayangkan dalam kehidupan tentulah concern tentang anak-anak mereka kita kalau tengah bekerja pun tiba-tiba anak kita kat universiti call uh, terima kasih ya, Puan Zina warahmatullahi wabarakatuh terima kasih ya. banyak kisah kat sini ya. Ha, terima kasih mudah-mudahan Allah SWT Wagina eh. Terima kasih semua sahabat ni Allah sekalian uh, Tuyak Anwar Almira Saufi Backpackers uh, Sumaya Umur Impian Semua Acik Abid uh, Zufarina Nubai Zura Terima kasih semua yang menyertai Tolong share tau lah pada teman kita lain Moga ada manfaat aa, kita Dengan perkongsian kita itu Menjuruskan manusia kepada kebaikan Kerana banyak sangat kemaksiatan pada hari ini Mendapat tempat di hati orang yang memviralkannya Aa, ya kita nak cerita topik yang sangat penting bersifat dinamika kerana benda ni penting dalam hidup kita supaya ada keberkatan. Jangan disangka keberkatan tu ada pada tangan orang tertentu saja ataupun pada tempat tertentu saja. Sedangkan keberkatan banyak berkaitan dengan waktu sebenarnya yang telah kita bincangkan semalam. Aa, ya boleh rujuk dalam video di di live Facebook saya semalam berkaitan dengan sebab-sebab yang menjadikan kehidupan kita dinafikan keberkatan. Kenapa ya? Aa, tidur lepas subuh sebagai contohnya. Allah bin Mas'ud radhiyallahu anhu pulang perjalanan yang sangat memenatkan sekali pun. Penat dia amat sangat. Lepas subuh anak namuk dia kata kita jangan datang sekolah tuan guru sedang tidur. Dia dengar perkataan tu dia keluar rumah cekak pinggang dia. Tegur mereka dengan tegasnya. Siapa kata aku tidur lepas subuh? Kamu tahu tak tidur lepas subuh ni bahaya dan datangkan kefakiran menghilangkan keberkatan. Memanglah aku penat, tegas dia kata. Tapi aku akan tidur nanti macam kita jam 8:30 macam tu lah kerana pagi ni aku kena jadikan dia produktif. Baca Quran, ibadah, zikir dan sebagainya. Kalau kita penat macam mana sekalipun tuan-tuan. Tadi -tuan, kiamulah jangan lepas buat terus tidur. Ha, ambil pulang, tahan dulu. Sengkam mata dengan kuliah dulu ke. Baca Quran dulu ke. Buatlah apa-apa yang patut. Kemaskan bilik ke. Basuh pinggan mangkuk ke. Jangan suruh bini je basuh pinggan mangkuk tuan. Jadi macam Nabi kita. Salam-salam. Itu Nabi menjahit sepatu baginda sendiri, menyediakan kepuluan baginda sendiri sallallahu ha, kita buatlah sedikit apa yang boleh membantu meringankan isi kita eh. Jangan bagi isi kita susah hati, gugur rambutnya, kedut kulit mukanya. Kita ni memang tak peduli langsung ya, eh. kasumatan. Sian kat isi kita bila Allah sebut tentang perempuan dalam Quran yang sentiasa Allah menyatakan kai taqarra ainuha supaya dia tidak bersedih. Ha, kena sedihnya perempuan ni payah nak rawat tuan-tuan luka dalam hatinya. Ya itulah isteri kita anak-anak perempuan kita jaga mereka sebaik-baiknya tuan-tuan eh dalam hadis mengatakan seorang yang punya dua anak perempuan berjaya menjaganya dengan uh, bersungguh-sungguh mengikut panduan uh, laras yang diletakkan Nabi Sallallahu maka bagi syurga tiba seorang lelaki berkata Rasulullah saya punya seorang saja anak perempuan Nabi jawab ya kau juga termasuk dalam kontak ini anda dijaga baik Abdul Rahman Hasan Ahlan Salam, Zarina Azim Yusof uh, uh, ya yeah? bantu isteri kita ya yeah? sian dia dah segala benda dibuat untuk kita basuh baju Sediakan makanan, jaga anak-anak Allah besarnya pahala Pujilah mereka Bagilah mereka apa yang sepatutnya ya? Hari raya macam ni tak selalu pun belikanlah emas untuk mereka Wah seronok ni Tak boleh besar Kecil Belikanlah handbag Make it Bagi untuk mereka ni satu kegembiraan tuan-tuan Jadi kan ia truly satu Event yang sangat mengembirakan Kita tak membuat buat selalu Anniversary pun terlupa Itulah kita ni selalu eh contoh-contoh di muluk sekalian. Jadi dalam ayat ini al-Imam Ibnu Jari Tabari mengatakan keberkatan itu milik mutlak Allah Subhanahu Bukan ada di pada tangan manusia. Mungkin ada. Ah, ha, tapi yang kita kena ingat selalu setiap malam kita baca tabarakallazi biyadil mulk. Ah ha, ah, teratai putih. Assalamualaikum semua ya. Rara-rara suami tertidur tu ter kejutkan dia. Ah ha, biar dia dengar. Ah ha, ha, ya, dengar sesama apa yang disampaikan pagi ni penting sangat. Jadi carilah keberkatan dengan Allah SWT yang miliknya. Jadi saya nak cerita pagi ni sebelas langkah untuk dapat keberkatan dan mungkin lebih daripada itu. Tonton dengar tau, catat. Mana yang mampu catat, yang tak mampu catat boleh ikut kami kat telegram sahabat Ustaz Zahzan Kat situ ada sahabat-sahabat yang salih, yang salihah, yang rajin mengupdatekan. Ha, dekat dekat WhatsApp dah penuh nampaknya. Tapi kat Instagram, aa, dekat dekat telegram pun ada banyak insyaAllah eh. Terima kasih tuan yang belum like saya dekat TikTok, tolong like. Ha, eh mudah-mudahan jadi sebab untuk saya bersungguh-sungguh menyampaikan kuliah pada masa kena datang. Dulu musim PKP hampir setiap hari kita berkuliah eh. Tapi itulah iman ni menurun. Habis PKP tak sempat nak dekat kuliah ni baru nak start balik semula tuan-tuan. Moga ada manfaat untuk perkongsian saya eh. Ni kitab-kitab kat belakang saya ni tuan-tuan. Yalah sebahagiannya adalah hadiah daripada orang, sebahagiannya saya beli masa student, sebahagiannya masih lagi saya sedang baca sekarang. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama. Setiap orang tu Allah beri kepadanya kelebihan tentu kan Saya fahamlah bahasa lah, Arab sikit Tuan-tuan punya jasa dalam bidang masing-masing ya, Jadi kita sama-sama kongsi ya. Jadi dalam ayat ini menerangkan kepada kita bahawasanya Allah SWT menurunkan keberkatan itu berupa hujan Ah, ha, ya, Hujan turun Menawa berkat Tambahan pula kalau turun di tempat-tempat yang mulia Kat mana contohnya? Kat Mekah Dalam Mekah itu penuh keberkatan Kaabah itu keberkatan Hujan itu keberkatan Berapa kali keberkatan yang ada kat situ Aa, tapi bagi kita yang tak punya kesempatan itu tak mengapa. Aa, kita dekat Malaysia ni pun ada waktu berkat macam contohnya sebelum subuh setiap hari 365 hari setahun. Aa, waktu Ramadan macam ni jangan miss detik waktu untuk kita mohon kepada Allah SWT taala ya. Ha, pagi tadi hujan ah betul ya. Barakallahu fikum. Jadi apa yang dikatakan kat sini? Keberkatan tu datang daripada langit. Dulu orang orang kafir sana berfikir ada TFR tau. Kenapa berlaku penjajahan satu negara kepada yang lain? Jepun berusaha meluaskan meluaskan tanahnya ha, Jerman berusaha untuk meluaskan tanahnya mereka negara-negara ini melihat ada TFR total fertility rates di mana mereka melihat uh, keadaan manusia akan berkembang banyak dan tempoh beberapa tahun akan datang dan bilangan tanah uh, pemita persegi yang mereka miliki kurang jadi nak tanam tu dah makin kekurangan jadi mereka perlu perluasan, perluasan itu akan menyebabkan mereka merampas negara orang lain itu adalah teori tahun 40-an, 50-an mengakibatkan perang dunia berlaku semuanya adalah ke arah perluasan dan juga pendasan. Okey tuan-tuan. tiba-tiba ha, pada tahun kurun ke-20 mereka mula sedar bahawa bukan bilangan bumi yang diperlukan. Kerana Allah telah menjadikan manusia memang umurnya tak sampai 100 tahun mereka akan mati digantikan dengan yang baru. Ka, jadi permukaan bumi ini cukup untuk semua. Dan keberkatan itu sumbernya dari langit. Dan langit itu milik Allah SWT sebagai warna bumi juga. Jadi barulah mereka sedar Tapi mereka ni orang kafir hatinya keras Dia tahu hakikat ini bukan bilangan bumi yang diperlukan Apa gunanya kalau tanah itu luas tapi kosong tak diimarahkan ha, Ah yeah? ya? Kalau kita tengok orang dekat Sebagai contohnya dekat Indonesia tu ada satu cerita Yang mana orang tu duduk tepi longkang tengok kotor te Tiap sampah sarap Akhirnya dia dapat idea Kalau baik kalau longkang ini dibersihkan Dibelaikan ikan padanya jadi sumber kehidupan saya tak ingat apa nama kampung ni tuan-tuan ya. sebab-sebab kita kat Indonesia pun kadang masuk kat Facebook saya ni mungkin boleh diberitahu akhirnya mereka pun telah membersihkan ramai-ramai semua sampah sampah yang angkut semua longkang tu jadi jernih dan akhirnya dia boleh ikan dan mungkin tak lama lagi jadi sumber air buat mereka kita pun tak tahu kalau kita pergi ke Belanda sebagai contohnya tuan-tuan ya. Aa, air mereka sangat bersih ya Allah ya karimai eh. itik, berenang, bertelur di tepi sungai-sungai uh, juga -sungai dekat, dekat rumah saja. bersih sangat. macam boleh minum. dekat Jerman dan sebagainya. dekat UK kalau kita pergi ya dekat Perancis, mereka sangat menghargai sumber alam itu. Mereka sumber daripada Allah setelah itu maksudnya. Kalau itik tu bertelur, boleh mengeram, boleh beranak, boleh anaknya berkembang biak. Cuba kalau dekat Malaysia. Ah ha, tak ada sembelihnya. ilaha illallah Bukan saja yang liar tu orang punya boleh tangkapnya. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Mudah-mudahan ada perubahanlah. Bulan puasa ni datang dengan kita orang, orang lebih bertakwa dan tidak mengambil kesempatan terhadap orang lain. Uh, tidak menganiaya orang lain, tidak merampas hak orang lain dan juga tidak menzalimi hak orang lain. Itu ni eh? Jadi keberkatan ni tuan-tuan sebenarnya datang dengan banyak sumber. Saya nak terang kepada tuan-tuan sekarang eh. Daripada pendapatan, kajian uh, yang saya lakukan kepada berbagai-bagai al-Quran dan juga hadis yang menunjukkan kepada kita tentang sumber-sumber keberkatan ni. Ha, baik dengar baik tuan ya. Turuk istijrab rizq wa hulul li barakah. Jalan untuk mendatangkan ke keberkatan dalam hidup. Sakura syurga Allah Taala. Jojo, Dino, Milo Ice, ha, tenang Allah Zubair bin Habban Hasan semua ya. Tuan-tuan dimuli -tuan, kat sekalian. Perkara pertama yang mendatangkan ke keberkatan dalam hidup adalah keimanan kepada Allah Subhanahu sebab itu Allah menyatakan dalam surat Al-Tarabun ayat ke-11 dulu kita dah tafsirkan surat Tagabun eh. Mm, mm Saya pernah tengok di titi di Indo. Air dalam sungai bersih tepi rumah subhanallah masya-Allah kita pun boleh buat. Tapi sikap ni kena ambil tindakan di semua pihak lah. Jangan menuduh orang lain. Kita kena baiki keadaan. Kalau kita pergi sebagai contohnya makan-makan breakfast kat tepi sungai. Lepas raya lah cerita maksudnya. Lepas Ramadan lain. Uh, janganlah buang tinggalkan sampah sarap itu kalau kita pergi ke masjid kita tahu masjid kampung tak ada pengurusan pembersihan yang sistematik kita tak salahkan masjid itu kerana memang susah nak dapat pekerja-pekerja kebersihan kan uh, pampers anak kita jangan tinggal kat masjid lah walaupun tuan sampah jangan jangan buat ali kita buang sini kat rumah kita kan ada proper punya management system untuk buang sampah kan banding kita tinggal kat masjid masjid itu kemudian orang pergi ke tandas barunya Allahuakbar Akbar macam nak pengsan. Kerana kalau seorang dua orang tinggalkan pampers anak yang ada najis ke situ Aa, pengurusannya lambat bertindak Ialah masjid saya dah masukkan tadi Masjid kampung kadang-kadang Pengurusannya bab ini ada kelemahan Kita tak salahkan siapa Aa, ya, Jadi kita kena ambil sikap lah Jangan pergi sungai main campak-campak je Kulit penemuan nasi lemak tu Telur dan sebagainya Orang Tak apa-apa apa, telur ni organik Siapa yang cakap macam tu Jangan buat gitulah tuan-tuan Semua tanggungjawab di atas bahu kita sebenarnya eh? Jangan kata, oh tak, tak, ni kerja orang tu. Oh tak, tak, ni kerja orang tu. Ini adalah sikap melepas tangan yang sangat mudarat kepada kita semua akhirnya. Eh? Jadi perkara pertama yang menetangkan keberkatan dalam hidup kita adalah keimanan kepada Allah. Kerana Allah menyatakan dalam surah Tarabun ayat ke-11. وَمَنْ billahi بِاللَّهِ qalba, قَلْبَهِ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ alim. Siapa yang beriman kepada Allah, maka Allah akan beri hidayah kepadanya dan Allah itu maha berkuasa atas segala sesuatu. Ha, tengok ya wa an yu'min bil islam diinan wa bi muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula qala nabiy sallam inna ruhan qudus nafasa fi ruhi an nafsan lan tamut hatta tastaghila ajalaha wa tastawi'a bi rizqaha fattaqullaha wa ajmilu talab dalam hadis Abu Nuaim mengatakan bahawa Nabi sallam telah pun sabda sungguhnya malaikat membisikkan kepada aku bahawa manusia itu tidak akan menyempurnakan uh, tidak akan mati sampailah dia menyempurnakan ajalnya dan menyempurnakan rezekinya. Ingat tak? rezeki ni akan datang kepada kita ikut kita macam mana bayang-bayang ikut kita. Uh, ah, yeah? ya, terima kasih kepada Hilu Syafiq. Hmm, masa saya kena selera eh? ni. Uh, baik, ada yang jual ketupat kat sini. Ah, uh, share lah mudah-mudahan ada yang nak beli ketupat nanti. Saya pun nak beli. InsyaAllah, uh, insya-Allah ya, lama tak makan ketupat. Ha uh -uh, ya. Yeah? tempat asli yang pakai daun daun daun, daun pandan pula daun kelapa. Allahu Eh? Jadi ayat ini mengatakan bahawa orang yang beriman kepada Allah ni Allah akan beri kepadanya keberkatan. Ha, rezeki kita semua Allah telah peruntukkan tapi kadang-kadang terlambat sampai kerana kita tak layak mendapatkannya pada waktu itu kerana kualiti pengurusan yang betul tiada pada kita. Begini contohnya. Kadang-kadang ada orang kita perhatikan orang tu orang baik tapi hidupnya susah sangat. Susah sangat. Tentu ada benda yang tak kena eh kita jangan buat sangka lah Dia sendiri kena muhasabah diri Tiba-tiba bila anaknya besar 8 orang tu lapan-lapan jadi doktor Haa engkau lapan jadi doktor Masya Allah ialah Doktor PhD ada Doktor perubatan ada Doktor pakar ada Doktor buka klinik sendiri ada Macam-macam Bayangkan seorang tu bagi diri beribu 8 orang tu Bagi seorang 2 ribu sebulan kepada Tak 20 ribu dia dapat sebulan Ha, ha Ramadhan lah dapat bonus lagi di suami si anak-anak dia bagi bonus ha, Alhamdulillah bah. Ha, uh, saya bukanlah doa pesakit tu datang ke klinik saya tapi rezeki bila lempar Ramadan ni masya-Allah. Allahu akbar yang mulia Syarifah Azwan. Munadiyah Ghazali eh. Ni sahabat, -sahabat daripada Al Bait. Semoga bagi syafaat kepada kita ke akhirat eh. Syarif Syarifah Said Syarif, Syarifah barakallahu fikum. Baik. Jadi bila nak meninggal dunia dah tua dah tua ha, bukan tua bangka, tua seperti itulah. Baulah rezeki tu datang. Tengok kan? Kita tak perlu sangka pada siapa pun Mereka semua orang baik Maka pada waktu itu Kumpulan wangnya cukup banyak Nampak tak? Rezeki dia ada Tapi datang lambat dalam hidupnya Kerana hikmah yang kita tidak tahu ha, Jadi Kulasahnya, rumusannya Taqwalah kepada Allah Jagalah diri kita sebaik-baiknya Ramadan mengasah ketakwaan Menajamkan minda kita untuk meyakini semuanya Pemberian daripada Allah Kita beribadah bersungguh-sungguh Fokus Maka insyaAllah Rezeki kita akan dapat Itu pertama eh? Yang kedua Tadi saya daripada iman Iman tu banyak bersifat dengan ilmu Tindakan kita seterusnya adalah taqwa kepada Allah Ilmu lain, taqwa lain Iman lain, taqwa lain Itu sebab Allah menyatakan Ya ayuhaladzina amanu Kutiba alaikumus siyam kama kutiba ladina min qablikum La'allakum tattaqun Ini dia sahamat ni eh? Syukur dapat anak yang salih Walaupun tak belajar tinggi tinggi. Ya, ya betul Tak ada yang sihat lebih hebat daripada anak yang salih Anak yang salih ni Dijual air kelapa jalan pun hidupnya berkat Betul kan? yang tak salih tu nak muzbilah belajarnya tinggi pun tapi hidupnya untuk ambil rasuah menindas orang lain ambil kesempatan pada orang lain hati pun tak tenang kita ibu apa menjadi susah segala kekayaan dia semua taxing daripada orang lain dia tak mahu lah gitu kan betul eh betul jadi kita kena bina ketakwaan pada Allah ni tadi kita dah bacakan ayat Demikian juga kita gantung ayat seribu lina. Ramai taqillah ayat ja'allahu makaraja. Siapa bertakwa pada Allah, nanti Allah beri kepadanya jalan keluar dan semua kehidupannya. Kan Dia jual jagung tapi jalan pun Dia jendol tapi jalan pun Tapi hidupnya berkat Boleh pergi masjid Orangnya baik Boleh pergi umrah Ada orang jual kasut je Tuan-tuan kasut bandel je Kita untuk fikir siapa nak beli kasut bandel eh ha, Tapi pergi umrah Satu keluarga dibawanya, Subhanallah Ya Al-Ahfiyat ul-Ajqiyat ul Orang macam ni tak ada pun menunjuk-nunjuk Tapi ha, Ada rezekinya Walaupun jual benda-benda terpakai je Subhanallah ya Ustaz masih ingat pesyarah Ustaz, Profesor Dr. Hanafi Dola Beliau dah lebih setahun punya, ya betul Hmm, betul Sahabat kami, ya, almarhum Dr. Hanafi Abdullah, ya, Profesor, Ingat, ingat Ah ha, ya Tuan-tuan diberi -tuan, Yang ketiga, untuk membolehkan kita dapat keberkatan dalam hidup ni kan Kena ditawakal kepada Allah SWT Kerana Allah telah menyatakan dalam surah yang sama, surah Talak Yang kita baca awal tadi, itu ayat Sibu dinar Wama yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu inna Allah balighu amri kullu jalal Allah li kulli shay'in qadara. Jadi siapa yang bertawakal kepada Allah maka Allah akan mencukupkannya. Sungguh Allah Subhanahu telah mentakankan so benda itu ada taksirannya, ada takdirannya. Ah saya nak setaga dia pernah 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 jumpa Saidia Rasulullah Nabi barakallahu fikum. Ha ah semoga anak-anak perempuan kita dapat suami-suami yang saleh yang muslim. Anak-anak lelaki kita dapat pasangan yang saleh ha muslimah. Ah doa kita sama-sama Ramadan jangan berhenti ya. Eh? uh, Evita, Nasi, Nur Yang ketiga ni tawakal pada Allah Macam Allah telah menjadikan burung Ha, uh, "Kalau engkau bertawakal kepada Allah, tawakkal tawakkul ila razaqakum kama yarzuqu at-tayr, uh, yakhruju bi yakhruju qimasan wa yarji'u bi tana." Yasin Ridha Mahmud yang kita ustaz bagi saya sahabat seluruh semua. Yasin eh. Kasih, tak terbalas jasa kalian. Terima kasih kalian semua eh. tolong share pada sahabat kita yang lain. Karena benda berkaitan dengan berkat ni adalah topik yang patut semua orang tahu jangan salah cari tempat ber berkat eh jadi macam burung ni kalau kita perhatikan dia keluar pagi-pagi perutnya kosong kempis Allah bagi dia macam-macam makanan bagi ulat bagi apa-apalah bijirin bagi daun-daun uh, untuk dimakan maka kehidupan kita pun sama seperti burung sebenarnya kalau kita tawakal pada Allah segala yang kita perlukan ada Uh, usah duk risau sangat lah tuan ya. Eh? Para isi yang dimuli Allah sekian Usah duk risau sangat Kita serahkan, kita buat yang terbaik Serah pada Allah SWT Allah buat kepada ujianan hidup ni macam-macam uh, Ada ujian pada anak Ada ujian pada diri, ada ujian pada suami Macam-macam, tapi Ingatlah kita ni hamba Allah Allah SWT pasti akan bela kita Yang penting jaga hubungan dengan dia eh? uh -huh. Baik Ha, baik tuan-tuan dan puan alhamdulillah syukur kepada warisan hafian ahli masalah semua eh baik yang keempat untuk dapat keberkatan dalam hidup ni kena istiqamah kenapa kerana Allah menjelaskan surah al-jin a'udzubillahi minasyaitanir rajim wa allahu istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa linaftinahum fihi wa may yu'rid an zikra rabbihi yasruku 'azaban sa'ada Golongan jin ini beriman kepada Nabi SAW lalu mengatakan Kalaulah orang itu istiqamah di atas kebaikan jalan yang betul Kami akan curahkan untuknya hujan yang melimpah ruah Ini kalau sebuah syarab ini merupakan satu kinaya Itu istiara merujuk kepada uh, majas Yang merujuk kepada satu bentuk anugerah Allah Yang disifatkan sebagai hujan yang turun tak berhenti-henti uh, ya? Yeah? Ini surah Al-Jin ayat ke-16-17 Allah menceritakan keberkatan ini di atas ayat jin Jin pun tahu Jin yang didakwah oleh Nabi ni masuk Islam pun tahu keberkatan datang salah satu sebabnya dengan istiqamah. Apa istiqamah tuan-tuan? Ada orang tu istiqamah menjaga ayah ibunya yang uzur. Bila masa ayah ibu tu kuat, masing-masing sayang sebab ayah ibu punya wang. Bila ayah ibu dah siap turunkan harta bendanya kepada anak-anak, amat payah untuk menjaga ayah ibu yang dua orang tu. Dulu ayah ibu tu jaga anak-anak 10 orang, 12 orang. Tak pernah mengeluh, tak pernah tak cukup. Ha, ah yeah. ya. Jadi hidup ini keberkatan datang macam-macam format. Ada orang sebab jaga ayah ibunya, ada orang sebab jaga anak yatim, ada orang dengan sebab menjaga anak-anaknya dengan baik, ada orang sebab banyak kiamulainya, ada orang masuk syurga nanti sebab banyak puasa sunatnya. Ada orang masuk syurga nanti sebab kan banyak salat duhanya, salat nafilanya. Ada orang masuk syurga besok kerana sedekahnya yang yang komitmen sedekahnya yang berterusan itu walaupun tak banyak tapi istiqamah. Jadi istiqamah ni isu besar. Nanti kita cerita dalam topik yang lain eh alaussalam sibu madina ya ada na ada nulul kolang nama susahnya nak baca ah carilah jamil maklong alahussalam semua abu pres terima kasih abu pres terima kasih ya zarfanul harum yang telah pun sharing video kita terima kasih Rita Isnin di Facebook damia kalisha doktor nozia alahussalam terima kasih semua eh bye yang kelima sebab untuk dapat keberkatan ini banyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu Wataala. Kerana Allah menjadi dengan surah Nuh. Bakul tu istighfarul Rabbakum inahu kana ghafara yusil sama alaikum idrara wa yumdilkum bi amwalin wa banin wa yajalakum jannati wa yajalakum nahara. Sebab dapat berkat ni tuan-tuan adalah banyak istighfar. Ha, kalau Nabi beristighfar 70 dah di sahih yang mengatakan 100. Ha, ha, ya? Kita pada hari ini dah putus. Aida tak dengar eh. Ha, Allah macam-macam lah algoritm Facebook ni tak gerti lah saya Tuan nak betul macam mana tak tahu Cuba saya repair kalau boleh lah ha, Tengok je eh Apa dia yang boleh buat ha, Dengar ke? Ok Terima kasih semua eh Jadi yang kelima adalah istighfar kepada Allah SWT Kerana Allah menyatakan di sini Aku berfirman Aku berkata kepada kamu, istighfarlah kepada Tuhan kamu. Kerana dia satu Tuhan yang maha pengampun. Tak ada yang dapat menandinginya. Walaupun sembahan-sembahan orang kafir tu, dia bangga-bangga tapi tak ada faedah apa apa pada mereka. Allah SWT ni beri keampunan. Dalam Ramadhan ni kita banyak ucapkan Allahumma inna ka'afun. Ya Allah engkau maha pengampun. Pengampun perkataan asa ni berarti menghilangkan. Um, uh, terima kasih, terima kasih. Biji Hisham, terima kasih. Din Nina Diana, terima kasih. Clear eh. Alhamdulillah. Alhamdulillah sahabat dimulia Allah sekalian Kamal Bahari Terima kasih Aa, jadi hendaklah kita beristighfar banyak pada Allah Kalau Nabi istighfar 70 hingga 100 kali Kita kena lebih pada itu 1000 kali, 2000 kali Ah, yeah? ya. Jadi perkataan istighfar ni adalah minta keampunan Keampunan kepada Allah Kena banyaknya dosa kita lakukan Kata Imam Nawawi dalam majmuk Kita lepas semayang pun kita istighfar Tujuannya kerana ada kekurangan berlaku Dalam semayang kita Ketika kita lalai, terlupa rakaat Kita teringat benda lain dan sebagainya Terima kasih ya Bahrum, Khadijah, terima kasih semua. Ah, keluar masuk balik semula. Aa, terima kasih Azina eh, Mazia Mansur, terima kasih. Ula, jelas dengar cantik Zainab eh. Tolong share tau pada teman yang penting sangat topik keberkatan ni tuan-tuan. Dua -tuan. puluh sekali selalu diingatkan kita macam pokok lah kena siram selalu dengan air. Ah, kalau tak siram dia kering, dia layu dan sebagainya. Jadi istighfar kepada Allah ni kena banyak. Sekurang-kurangnya seratus kali. Dapat seribu kali sangat baik, sangat Kalau lama sangat tuan-tuan. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Tiga ruas dari kita kali dengan lima lima belas, ulang balik semula jadi tiga puluh, buat tiga kali sembilan puluh, tambah lagi tiga ruas jadi sembilan puluh sembilan, tambah satu tu jadi seratus. Kan astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Istifaran macam macam bentuk, kalau kita nak lengkap astaghfirullahaladzim aladzimilahillahillahu la alaihi qayyumu, wa atubu ilaih.

Allah kata yang 1,500 kali seharian kan Berapa kali pun tak kisah lah tuan-tuan Yang paling minimum 100 kali Boleh buat 1,000 kali Alhamdulillah Boleh buat lebih dari itu Alhamdulillah Jangan tinggalkan ibadah yang lain lah Selawat pun penting Hasbalah pun penting Itu hasbunallah wa ni'mal wakil Hawqalah pun penting Itu La awla kuwata illa bila Haa Penghuru istighfar pun penting Allahumma antara bila ilaha ilaha Antara kalau tadi Macam kita baca lepas subuh tadi Lepas asal nanti kan Siapa bacakan dia penuh keimanan Maka dia akan, kalau dia mati pada itu Masuk syurga dia ha, gitu ya. Yang keenam Untuk dapat keberkatan ni Mesti menjaga silaturahim ha, Jaga silaturahim ya? Kerana uh, Bila Allah SWT menyatakan Dalam atas risan Nabi nya Man arada yu fi Wa yun fi athari Fal yasil rahimah Siapa yang nak kehidupannya dilempahi berkat? Ah, ya. Dan kemudian keberkatan itu panjangan sihat tu badannya maka jagalah sihat rahim. Ah ha, ni bulan puasa kan saya siap, siap kreditkan transfer dalam akaun adik beradik duit. Ya yeah, tak boleh banyak bagilah sikit kak. Alhamdulillah ada rezeki lebih sikit kak ya. Ha, tahun ni tak dapat bagi banyak tapi akan doa kalau mudah-mudahan perniagaan saya bertambah makmur. Dan tahun, tahun depan boleh bagi lebih daripada ni. Mana ha, RM500 contoh. Dah tak mampu RM50 pun RM50 lah tuan. Apa kita nak buat? Ha, jangan kedekut je sudah ha, ha, ya? Mansur Kastari jadi jaga satu rahim antara bentuk jaga satu rahim ni disebut oleh Dr. Abdullah Ulwan bagi duit. Kadang-kadang ha, kita -kadang dia bagi hadiah pun sejarah dah banyak kat rumah dia. Kadang-kadang kita bagi kuyaya pun manis pula. Ha, ha senang bagi duit ya, tuan tuan. Ha, ya, yang ke ni jaga satu rahim. Satu rahim ni berarti mereka yang punya hubungan darah daging dengan kita. Sama ada persemendaan macam adik-adik ipaduai Uh, mak mertua um, dan uh, sepupu ni semua adalah berkaitan satu rahim nama dia orang-orang susah keliling kita tu kita bantu juga tapi yang kita kena utamakan mereka yang susah di kalangan ulul arham Adik-adik, sepupu, dua pupu yang kita kenal, yang kita pasti mereka dalam kesusahan bantu mereka ni, keutamaan pada mereka. Kemudian baru datang selain daripada mereka. Kerana rahim ini datang berkataan Rahim yang ada dalam anggota badan seorang perempuan daripadanya berkembang biak menjadi manusia yang ramai ataupun rahim kata Ibn Hajar datang berkata rahmah, rahim itu milik Allah SWT, jadi dulunya berkaitan dengan kasih sayang, kekerabatan perhubungan, uh, mengambil berat, keprihatinan dan sebagainya kemudian baru datang uhuwa islamiyah iaitu persaudara islam orang yang duduk dekat rumah kita uh, saudara se-islam kita, itu selepas yang pertama sekali, sejatuh rahim ini mestilah berkaitan dengan kekeluargaan, yang ada perhubungan kekeluargaan yang telah dijelaskan tadi tak lama lagi nak buat open house eh. Aa, buat open house ni bagi dah keutamaan pada adik beradik Jadi keutamaan dalam list untuk kita jemput. Lepas tu bawa orang lain. Orang masjid, orang pejabat. Jangan terbalik pula. Panggil orang satu dunia, satu alam dipanggil datang. Akhir sekali adik beradik tu datang malam dan nak habis makanan. So basuh punya mangkuk pula. Ah, <laughs> macam tu tuan-tuan. Atau keutamaan kena bagi kepada mereka yang punya perhubungan kekeluargaan dipanggil sebagai Syaratul Rahim ni tadi. Ah, eh? Yang mulia Syed Matni. ألف آه يا ليه شاطان شافان كتير المسلم يحتاج إلى أصدقائه وجيرانه ووبني جنسه ويعينهم ويعونه ويخدمهم ويخد فما به سلطة الرحيم إن زبي اهكو والرحيم أحق بالصلة وأولى بترحه و لنا. ماذا يعني الإمام ابن Orang oh, Islam memang perlu kepada orang lain dalam hidupnya Rakan abad, jiran tangga Orang kampung dan sebagainya Tapi yang paling utama adalah mereka yang punya hubungan Satu rahim dengan kita uh, Ya yeah? Kerana inilah penegasan datang daripada Allah SWT, datang daripada Nabi-Nya. Tengok Allah menyatakan pada awal surat Nisa itu, فَتَقُلَّهُ لَذِي تَسَعَلُوا نَبِهِ وَالْأَرْخَامُ Taqwalah kamu kepada Allah dengan mohon kepadanya menjaga hak-haknya dan menjaga siyatul rahim. Najamuddin eh, Al-Wasahlan, Al-Azmul Al Abdul Ghani sahawi. Salwi Assalamualaikum semua ya Abu Pres Alam Abasi Dekat TikTok Mazuki Abdullah Terima kasih pada yang hadir pada pagi ni ya Baik Kemudian Yang ketujuh Sebab untuk dapat keberkatan dalam hidup ni tuan-tuan Adalah Kita bersyukur atas nikmat yang Allah berikan Ha, ya Allah Taala menyatakan dalam surah Al-Baqarah ayat 172 sebagai contohnya wal abdu syakir lirbi al musabbihu bihamdi al mutawajjihu ilayhi mutawakkilu alayhi yakunu 'inda rabbih mashkuran wa yakunu fi mala'ihi madhkuran orang yang bersyukur kepada Tuhan yang sentiasa bertasbih padanya yang menghadap padanya pagi petang siang malam tawakal untuknya padanya dia adalah orang yang bersyukur kepada Allah dan bila dia bersyukur dia sentiasa mendapat ingatan Allah di sisi hamba-hambanya yang mulia iaitu para malaikat Ah, kalau kita bandingkan, kata Imam Ghazali seorang daripada kita punya hubungan dengan orang penting orang besar orang pangkat raja lah contohnya kita jaga hak raja tu Bagi jadinya pergi hadiah kayu golf Harganya ribu-ribu Contohlah aa, Dekat raya pergi pakaikan istananya dengan langsir-langsir baru Ratusan ribu Adalah orang buat begitu tuan aa, ya? Kita yang kecil-kecil ni tak adalah buat benda begitu tuan, tuan Tak ada kemampuan dan tak ada keperluan Orang lain dia bagi dia dapat projek lagi kan Tak apalah itu cerita orang lain ya eh? Maka orang sebegini tentulah akan menjadi sebutan sultan Kata Imam Ghazali dan Ibn kalau engkau mendapat sebutan di sisi orang-orang kenamaan, tentu kau gembira, bukan? Bagaimana kalau engkau mendapat sebutan di sisi Allah SWT yang tak perlu apa-apa daripada engkau? Sedikit pun dia tak perlu daripada engkau. Yang diperlukan daripada engkau adalah kesyukuran terhadap nikmat-nikmatnya. Kau bersyukur, ditambah. Lain syakartum, la azidannakum. Uh, niam idha syukirat qarrat, wa idha kufirat farrat. Kata mereka yang salih, salafu salih, kata Imam Ghazali, mereka berkata nikmat itu kalau disyukuri dia akan kekal. Tapi kalau nikmat itu dikufuri dia akan pergi. Ah, ha, begitu sifatnya dalam kehidupan. Okey. Ha, syukur pada nikmat macam mana pula? Gunakan dia pada ketaatan kepada Allah SWT Kereta tu Allah bagi kepada kau Memanglah hakikatnya kau pergi beli kat bank Kau begitu begini Tapi sebenarnya Allah yang bagi Mereka gunakan dia untuk ketaatan Jangan gunakan untuk kemaksiatan Anak-anak eh -anak Ayah, abah, ibu bagi kereta pergi universiti Ke universiti pergi buang masa Pergi buat maksiat, pergi kelabing. Ini berlaku pada sesetengah pelajar nah, Ya tuan-tuan ha, Pergi buang masa, pergi bawa girlfriend, boyfriend Ayah, ibu pun tak tahu ha, Buat benda maksiat macam tu ha, Ni tanda bersyukur ke? Ni telefon ni ayah kau, ibu, ibu kau belikan untuk kau Betul kau buat maksiat padanya Tanda bersyukur ke tu? Tanda kufur Tak nama Yesus Allah tarik nikmat itu Mungkin bukan pada hilang Hilang telefon tak mengapa Tapi kalau Allah tarik ni'mat yang lain daripada kau macam mana ha, Jangan main Jangan mencabar Allah SWT Lain syakartum la'azilanakum Wala in kafartum in a'zabi la Jangan kau cabar Allah Kerana kalau kau cabar Allah Kau mudahkan dirimu pada hukuman Hukuman Allah tu ke akhirat kau tak mampu pikul Kat dunia kau tak mampu pikul Apa dah lagi ke akhirat Majlan eh Rujihah Namzal Masalan Ah, uh, MJ Lekno Terima kasih semua yang hadir ya Imam Azfar Alhamdulillah Alhamdulillah imam eh? Baik Jadi dalam Peringatan di sini Syukur pada nikmat itu Menambahnya Dan menetapkannya dalam kehidupan Anda yang kau kufur Anytime Allah taala boleh tarik Dan menariknya Allah SWT akan nikmat itu Kita bimbang Kau setakat hilang nikmat itu Kereta tu hilang tak mengapa lah Ni motosikal Motosikal hilang tak apa Jalan kaki ni basikal. Tapi kalau anggota kau hilang macam mana Jangan kau cabar Allah SWT sedaya. ha, Ya yeah? Walaupun Allah biar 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 kau tapi semasa nanti itu istidraj Namanya Sana istidrajuh min haythu la ya'lamun. Istidraj ni berarti apa tahu? Engkau berpeleseran dan juga berkekalan melakukan maksiat, engkau menyangkakan Allah tak buat apa-apa pada engkau. Tiba-tiba bila kau lalai lalai dia tarik nikmat itu masa kau masa itulah tak ribut apa dah. Ya perkataan a uh, istidraj datang perkataan daraj. Darajat tangga. Kau naik tangga, naik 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 naik. naik. Kau menyangka kau sampai ke atas Tengah naik itu kau tak sempat nak turun Tak sempat nak naik Kat situ tangga tu empat Kau tahu Istidraj namanya Ustaz nak tanya Pakai kredit kad konvensional boleh ke? Kalau bayar untang hukumnya haram MJ hukumnya haram Tukar segera Ambil kat kredit yang islamik Ada banyak dalam pasaran pada hari ini Alhamdulillah syukur Aa, ya jangan terlibat dengan benda yang haram sedikit pun jangan kau cabar Allah Taala. Semalam saya ada cerita beritahu tuan, tuan kisah seorang wali Allah yang telah pun melihat, mendengar suara suara azab seksa dalam kubur berlaku pada seorang yang mati dalam bulan Ramadan kerana dia mencabar Allah, bukan? dia terlibat dengan benda riba kredit kad yang tidak islami itu riba haram hukumnya, Walau orang kau bayar tepat waktunya sekalipun, tapi ia menyokong sistem riba yang ada alangkah ruginya pada hari ini negara kita lebih berat tentang perkara-perkara mu'amal islam ni ramai pakarnya, masya Allah. jadi kita kena berusaha, walaupun susah sikit tapi pada susah itu namanya mujahadah Susah ustaz nak tukar nama sorang-sorang Nak kena type baru Eh buatlah Kan? Kalau orang cakap pada kau Ini kau buat benda ni Kena isi borang Lepas tu hujung kau dapat 10 juta Kau nak tak? Kan? Kau isi borang tu tak? Isi Kau nampak duit 10 juta tu Tapi Bersih tak akhirat Kau tak nampak Sebab so, iman kau ni buta Panuh dengan debu Kau semalas nak buat payah payah Susah nampak. Apa susah? Kau yang tak akhirat senang ke? Dengan maksiat yang kau lakukan itu Kau kena hukuman Allah yang berat tau Jangan cari pasal dengan Allah Haa Ah yeah? ya? Saya pernah dengar tapi sekarang saya tiada kerja Kalau pakai terdesak boleh ke Allahuakbar Akbar MJ ha, Memang eh saya faham lah dalam suasana sekarang Tapi usahlah saya upaya InsyaAllah ada banker-banker Islamik yang boleh tolong Pergi jumpa mereka, bercakap dengan mereka Ada ramai orang bertakwa dalam bank tu boleh bantu kita Pergi ke bank-bank eh Bank-bank Islamik yang ada berdekatan dengan kita Yang ada kaunter Islam Tunjuk pada kita report-record yang ada Track-record track, record, track, track. Kita record kita dalam bayaran balik InsyaAllah banyak bank boleh bantu InsyaAllah jangan bimbang ha, eh? Usaha, ya? usaha usa. Kalau tak boleh sangat Dan memang tak ada jalan, tak ada cara dah Moga Allah ampunkan Moga Allah beri kepada kita Keampunannya, banyak lagi taubat kepada Allah Kerana benda ni benda riba mencabar Allah SWT Ah ha, ya? Ada adik-adik minta tolong dan suasana seperti ini InsyaAllah kalau kita ni orang yang tak punya masalah mereka, mereka akan bantu insyaAllah. Ya, Umi Muni, Al-Wasalan, al Maurice, Arisha, terima kasih semua eh. Al-Bab, uh, terima kasih Ustaz Madani, Al-Fakir Islami, dan Alhamdulillah, syukur. Moga Allah bantu MJ. Allah bantu insya Allah ada jalan keluar. Banyaklah doa dalam Ramadhan ni eh. Jumpa orang saleh, orang keliling kita, ramai boleh bagi nasihat ni insyaAllah. Baik, eh? Suhaillah Muhammad Siri, Al-Wasalan, Dijah. Jadi saya rasa cukup setakat ni tuan-tuan, dah pukul 8 dah. Dah masuk waktu tu dah eh. Apa maaf tak sempat nak sempurnakan ada berapa lagi ni. Kita dah baca tujuh. Ada empat lima lagi yang kita kongsi pagi esok insyaAllah. Yang lupa tahu ada lagi pagi esok. Ada perjalanan kita ke ofis ke ataupun ketika hantar anak ke sekolah ke balik ke boleh dengar lagi insyaAllah. Penting sangat topik ni tuan-tuan ni -tuan, ya? berkaitan mencari berkat dalam hidup. Dia adalah satu komitmen keseluruhan hidup kita. Setiap kita tanpa pengecualian. Jangan mengatakan tak apalah suami je dengar sudahlah. Kita tak ada kaitan pun dalam kehidupan mana boleh tak ada kaitan tuan-tuan. Ha, ibu yang berkat yang ada depan saya dalam skrin pada waktu ni banyak anak-anaknya yang punya jadi orang saleh, orang hebat. Ibu-ibu ha, berkat ibu ibu eh. Ya? Ha, mungkin ada perkara-perkara lagi yang belum kita buat. Kalau kita buat bayangkan lebih banyak lagi keberkatan dalam hidup kita tahu. Ni Kamaria, Rosalan. Terima kasih semua kerja ya. Setakat ni saya dulu. Sudah apa yang telah saya sampaikan ada manfaat untuk tuan-tuan sekalian. Ha, dan jangan lupa tahu doa yang kita, kita pelajari hari itu. Sebelum terlupa saya nak sebut doa mendapat keberkatan dalam hidup seperti berlaku kepada Anas bin Malik radhiyallahu di mana beliau ni telah berkhidmat untuk Nabi selama 10 tahun Dan Nabi wafat Dia menjadi penduduk ansar yang paling kaya Haa, Nak tahu lah doa tu Kalau ditanam pokok korma Korma yang jadi lebih besar daripada korma orang lain Seperti disebut Ibn Hajar dalam Fatul Bari Ulama besar ni menyatakan Kalau Anas bin Malik berniaga kat pasar Madinah Dia yang pertama habis perniagaannya Hasil perniagaannya Berkatnya hidup beliau Kalau dia beli tanah kat Madinah Tanah-tanah kontang dan juga gersang Yang dimiliki oleh penduduk Madinah Dia beli olehnya Ya, yeah, kadang-kadang kita dalam hidup ni orang susah lah tanya kita kan. Tuan, kami adik-adik perlukan duit lah tuan. Seorang daripada mereka sakit. Nak jual tanah ni. Tanah ni pula dalam mendap. dekat dengan kubur pula. Harganya tak mahal lah tuan. Kalau harga satu ekar kat tempat sekian-sekian harganya RM200,000. Kami dengan terdesak ni kami nak jual RM70,000 saja. Bantulah tuan-tuan. Kalau kita ada kemampuan, bantu. Beli. Jangan nego lagi. RM70,000. ah ha, tanah tak ada harga. Tuan lah RM50,000. Jangan tuan-tuan jangan ambil kesempatan pada orang. Ambil kesempatan pada orang ni haram hukum dia. Ha, ah yeah? ya, nanti kalau sebutan orang pada kita kalau kita ni kan macam doa Nabi Ibrahim kan. Wa Ali li sirqin fil akhirin. Jadi kan aku ni sebutan yang baik-baik saja tentang aku. Itu doa Nabi Ibrahim. Kita pun kena doa selalu. Jadi bantu orang eh. Anak sebalik ni bila datang jumpa untuk jual tanah dia belinya berganda-ganda daripada harga yang sepatutnya. Hidupnya sangat berkat. Nak tahu tak doa tuan-tuan? kita belajar pagi esok lah ha, bagi suspense sikit lah, pagi esok pagi esok, hadir pagi esok tau kita belajar doa ni, baik ni sahaja Tuan -tuan, jangan lupa ya, dapatkan tafsir Ibn Qasir boleh baca sendiri, kerana ke awal ni saya ada sebut metodologi membaca tafsir Ibn Qasir dalam tafsir yang terbaru Ibn Qasir ni, terbitan Ustaz Imam Syafi'i dengan telaga biru ni kan, saya ada sebut ke awal ni, bagaimana cara membaca tafsir Ibn Qasir mudah je, kalau kita faham metodologinya, kita boleh baca untuk isi kita, untuk anak kita, untuk pekerja kita ke ofis untuk orang kat surau imam-imam ha, -imam. kadang, kadang kita tak belajar kat universiti ni Sisam seluruh dunia pun tak mengapa Aa, Baca tafsir Ibn kasir Jadikan dia satu pelaburan akhirat kita ya, Surau masjid, sekolah, library Aa, Ya tak mahal mana pun Kita boleh faham kalam Tuhan Ini antara tafsir yang terbaik dan dunia Mendapat tempat seluruh dunia Islam Menunjukkan keberkatan ilmu Pada ilmu Ibn Kasir ni Menyebabkan Allah kekalkan sebutan nama beliau Macam Allah kekalkan Bila bicara tentang ulama-ulama dalam hadis Ada Imam Bukhari Dalam fiqih ada Imam Nawawi Contohnya Imam eh? Syafi'i Cukup pisang atau masalah ah, Terima kasih semua ah, esok kerja tak sempat dengar ah, Tak apa dalam perjalanan boleh dengar ke Ataupun nanti kat Facebook saya boleh dengar balik semula eh? Terima kasih pagi esok kita sambung tau ah, Jangan ke mana-mana waktu lebih kurang sama Kita akan bincang lebih lanjut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi wa alihi wa sallam. Apa harga set? Saya pun tak pasti. Boleh dapatkan daripada Ustazah Nurilis. Ada promosi yang sedang kami buat sekarang ni. Amida, Abdul Rahman Hassan. Ya. Masa mana Ustazah Nurilis? Tolong bagi nombor telefon kat sini. Dapatkan ni eh, untuk sekolah anak kita. Masjid dekat rumah kita. Jadi kan wakaf. Tak mahal pun. Satu set ni. Eh. Dia ada 30 juzuk ni. Ha. Nampak ni? 30 juzuk. Ni.

يا مجيب دعوة المترين رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنا رحمة من سواك اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم على نبينا أبو شوال Bulan Ramadan dah tutup dah Untuk bulan syawal Bagus waktu tu Ada kekosongan bagi kita yang mungkin aa, Tak ada ramai keluarga yang Mungkin ada orang yang bermaksud Islam Nak pergi umrah InsyaAllah ya Kita ada pembimbing Ustaz Ramli Mat Amin aa, Perjalanan kita pada bulan syawal nanti Daftar segera Tempat terbatas Limited sangat Lepas Ramadan ni kelebihannya Di Mekah di Madinah agak lengang lah Yang peak seasonnya Musim Ramadan dengan musim haji Selain daripada tu Musim lepas Ramadan ni Kalau pergi memang tenang Lapang Uh, InsyaAllah dapat buat ibadah Lebih tak, tak ada keributan lah, Macam bulan Ramadan contohnya Kalau Ramadan kita tak kesempatan Harganya pun mahal sangat tentu Ramadan ni Terlalu mahal Ya, baru buka PKP dan hotel semua Cuba nak recoup kerugian agaknya ya. Harga terlalu mahal Melampau-lampau Kalau tuan-tuan nak pergi Pada bulan syawal nanti Alhamdulillah Kami ada kekosongan sikit saja lagi uh, Bolehlah daftar segera kat Zahazan Travel eh. Aa, uh, Sikit segera tau kena buat keputusan cepat kena kita ada tempat yang terbatas sangat insya-Allah di bawah bimbingan sahabat saya salam lim amin hafizahullah seorang yang sangat berkeahlian dalam bidang Perbincangan agama seorang yang punya pengalaman banyak dalam perdebatan dengan golongan yang sesat seperti syiah dan sebagainya ha, ya jadi boleh uh, dapatkan daripada Zahar travel jom pergi umrah bersama kami insya-Allah perjalanan bukan setakat pelancongan perjalanan biasa-biasa perjalanan penuh dengan pengisian Uh, penuh dengan keilmuan insyaallah. Eh. Terima kasih sekali lagi sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa rabbil alamin. fikum. Musa suami sakit ya. Eh. Semoga Allah beri kesihatan dan afiatan eh. Dulu saya ada bincang kan tau kisah bagaimana peranan isi bila suami sakit. Ada doa yang boleh kita amalkan. Contohnya air hujan malam Jumaat. Kalau ada air zam-zam sangat baik. Uh, ya? Yeah. Dan ubat yang dia buat itu keluarkan daripada duit isteri sendiri. Saya pernah cerita ketika kita tafsirkan surat Nisa yang lalu eh. Cadangan dari para ulama bagaimana bila suami kita sakit, apakah uh, penawar terapi yang boleh kita lakukan untuk meringankan atau mengurangkan atau merawat penyakit tersebut bergantung kepada uh, ilmunya Allah kita usaha saja. Uh, jokin berapa harga? Tengok dekat www.terlebihulu.com.my ataupun hubungi Ustazah Norilis. Ustazah tolong masuk dekat TikTok nanti bagi nombor telefon. Saya pun lupa berapa nombor telefon Ustaz Nur eh. Tapi bagi tuan-tuan nak masuk dekat Telegram sahabat Ustaz Zahzan, saya alu-alukan kat situ pun ada aa, bagaimana nak mendapatkan tafsir Ibn Kasir. Telegram sahabat Ustaz Zahzan. Telegram sahabat Ustaz Zahzan masuk ke situ, nanti Ustaz Zahzan Nur Lies akan beritahu bagaimana cara mendapatkannya. Bagaimana cara penghantarannya. Baik, terima kasih eh. Ha, ini hari Ahad 11 Ramadhan eh. Ha. Jangan lupa ya semayang sunat duha Dan mudahan Allah mudahkan sekali urusan kita pada hari ini Terima kasih, jumpa lagi Assalamualaikum uh, warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum Jangan lupa Ustaz Zanulis tak ada di TikTok ha, ya? Ustaz ada dekat telegram sahabat Ustaz Zahazan Tolong ke telegram sahabat Ustaz Zahazan Kat situ nanti Ustaz Zanulis akan update eh? Uh, terima kasih semua Jumpa lagi pagi esok tau Jangan lupa ya eh? Ada pagi esok di TikTok dan juga Facebook Untuk kita bincang lanjut lagi tentang Sebab mendapat keberkatan dan doa ah Yang kita nak belajar di pagi esok Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jazakumullah wa nakula khair Barakulah fikum Allah menerima ibadah puasa yang telah kita lakukan Sama sebelah hari ini Dan menjadikan hari-hari yang depan ni Lebih sungguh-sungguh kita dalam melakukan ketaatan pada ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Tadika Pasti Terima kasih Lisa, Daud, terima kasih Muhammad Sufian Hani, terima kasih Terima kasih semua eh, jumpa lagi eh Terima kasih Popit Terima kasih ha, Filia Kuryakin Terima kasih Terima kasih, terima kasih hantar bunga pada saya Yang hantar hadiah, yang hantar bintang, star Isya, terima kasih Nusam Sabtu Salihah, ha, Albi Dewi entah eh. maaf ya, tak sempat nak sebut nama, nama kalian Fazila, terima kasih uh, ha, Hafsacat, terima kasih ya eh. Terima kasih semua ha, Gaynafi Afi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Jumpa lagi besok ya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih Kamaria kasih Kripik Pisang Amuri isma, Amira Ismail Terima kasih Kak Siti. Terima kasih ya